Kami ngayon, madagala po yan ito. Kami ramasan sa maranda. Ayan pa sila may manang. Wah, kuda ramasan gini, istar agaran aku. Nanti. Kau, ayo mubarak mas kan nanti. Nego log ke aku macam, make siapa ayo ber. Araru nama macam, kudu mesti kita kan, afri. Ratu pada kan ini kan? Ikan tarumen dah ini kan? Wow ni. Kamu baru ikan ni, ni. Awalan ni, mama nama pi ini nua. Mula kita awal tu kita ni apa? Abi kalau log kita awal dah segera lagi lah. Aduh, arah kita ikhlas sah sih ya, ibang. Muka. Ikhlas, kita ram. Kita pasti bangko ikhlas media dengar. Hah? Anggol ini semua. Macam apa? Anggol ini ada apa? Tapi ada yang lain ni ramai sangat sangat balang. Tapi relo pagar ni. Mereka ayam lagi view kita kan kelak nama dia lah beli. Kelak kinde bayi. Karena yang mana kelak titi. Titi aja. Pat macam. Kapur kaki, besi besi jangan kau. Kapur kaki. Kapur kaki. Hari terang. Ini apa jadi? Ini untuk dia. Motor apa? Ini ni. Normal ya? Yeah, sir. Violence, violence, violence. I don't like. Ah, make a game. Macam party ane. Allah Allah gani. Tepang ber. Hello, mak erat terang ya alu ani. Video ada kan tu? Hari ni istilah video ekdom ba? Video ekdom tu ya. Every day tu lah ekdom lagi tu ba. Ada orang mangu tin tu. Hari ni ko ekdom tu. Ni kata. Avengers lagi. Hari ni ni nama udah tin tu ni macam. Kita apa ni? Rumah ni aku. Yo bro, where is Afri? Where is Afri? Where is Afri? Why? Why? Give me sight, da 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 da. Hero bese yana siya debe. Sanda pa yana gomare sille. Hansala ta bata ay banda na loo na wa. I take a chance, we let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Way, oh, way, oh, oh. I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive.
the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Way, oh, way, oh. Cheers, bro. Violence. I mean, me, I mean, what the hell am I doing?